KPM. Wah, cantik ni hadiah-hadiah ni. Ada bunga, ada kotak warna gold, frame gang. Eh, tapi siapa punya hadiah ni? Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi Syafiqah. Selamat hari jadi. Cikgu. Bukan hari jadi saya hari ini, cikgu. No. Ha, ha. ya ke? Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat petang adik-adik semua. Anda sedang menonton rancangan kegemaran anda Mahir Didik TV KPM bersama saya Shafika Farahin Razali dan hari ini kita nak belajar apa adik-adik? Ah, kita nak belajar STEM at Studio Science dengan topik khususnya iaitu ukuran luas dan isi padu dan kita ada cikgu-cikgu yang sangat berpengalaman hari ini bersama kita saya ingin memperkenalkan cikgu Atha dan cikgu Azam Saiful Nizam berada di studio bersama kami pada hari ini selamat datang cikgu selamat so, datang Syika terima kasih ha, sama okey apa khabar cikgu okey khabar, alhamdulillah. baik alhamdulillah baik, alhamdulillah cikgu Saiful Nizam dulu mungkin boleh perkenalkan diri dulu baiklah saya Cikgu Saiful Nizam bin Saari, Bertugas di Sekolah Kebangsaan Perempuan Bandar Keluar dan telah mengajar subjek sains selama 17 tahun, Cikgu. Wah, cikgu 17 ha, tahun. Ama. Sangat beruntung anak-anak murid cikgu ya. Ya, harap. Ha, dan cikgu Atta pula. Saya telah mengajar selama 17 tahun juga di Sekolah Kebangsaan Bandar Tinam dalam subjek sains. Wah, cikgu dulu dari Johor, ya? Eh? Ya, betul. Saya pun dari Johor, cikgu. Ah, sama kita rupa-rupa. Kebetulan, ah, kan? Orang ya, Johor betul. in the house today. Baik. Okey, baik. Cikgu, sebelum mula ke apa-apa, saya ingin mengajak cikgu untuk melakukan SOP di studio kita kerana kita masih belum menang melawan COVID-19, ya adik-adik? Dan kita perlulah memakai pelitup muka bila keluar saja dari rumah. Pakailah gel pembasmi kuman, selalulah basuh tangan dan kekalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, ya cik? Cikgu, Betul. Aa, dan saya ingin jemput Cikgu Atha untuk mencapai pembasmi kuman di belakang sana dan Cikgu Zam untuk mencapai yang ya. di sini, Cikgu dulu dan aa, saya juga ha. seperti yang anda lihat di studio sekarang kami berada sekurang-kurangnya satu meter antara satu sama lain. Baiklah, okey, Cikgu, sebelum kita mulakan apa-apa, mungkin Cikgu boleh terangkan sedikit apa isi kandungan yang kita nak buat hari ini. Di akhir hmm. pembelajaran pada hari ini. Murid akan dapat menyatakan unit secara uh, mengukur luas dan isi padu. Murid-murid mm -hmm. juga akan dapat menyelesaikan masalah mm -hmm. menganggar luas tidak sekata mm -hmm. dan mengukur isi padu pepejal tidak sekata. Okay. Ha, kita dah tahu tentang objektif pembelajaran. Mm -hmm. Jadi apa lagi yang kita nak belajar? Tentulah definisi luas dan juga isi padu. Cikgu Zam? Okey, betul tu Cikgu Atta dan Safika. Ya, Cikgu. Okey, sebenarnya mm -hmm. hadiah yang Safika dapat tadi ha? ada kaitan dengan tajuk kita. Apa Itul, tu Cikgu? Luas dan Aha. isi padu. Oh, ha. okey. Apa kaitan ni Cikgu? Okey, sebelum tu, sebelum saya teruskan, murid-murid di rumah mm -hmm. boleh buka buku teks Sains Tahun 3, muka surat 79 sehingga 94. Okay. okay, kita pergi kepada maksud luas. Mm -hmm. Luas bermaksud besarnya sesuatu kawasan ataupun permukaan. Ha, jadi dua frame gambar tadi ada yang besar dan yang kecil kan? Betul cikgu. Ah, ha, frame yang besar uh -huh. kita boleh letakkan gambar yang besar. Iya. Yeah. Frame yang kecil kita dah tentulah gambar yang kecil. Kecil. Ah, okay. ha. ha, jadi di sini mm -hmm. saya boleh buat andai yang awal. Okay. Ah, ha, semakin besar permukaan semakin bertambah luasnya. Oh, okay. begitu mudahnya yeah, dia punya itu baru luas. contoh ha, ya? Itu baru luas, cikgu kata. Ha, macam dengan isi padu pula, okay. cikgu tahu. Isi padu pula bermaksud besarnya sesuatu ruang mm -hmm. yang dipenuhi oleh pepejal, cecair ataupun gas. Oh. Ha, tadi ada saya bagi kotak kan? Ya, cikgu, tapi sebenarnya bila cikgu terangkan pasal isi padu ni, ya. saya tengok bunganya tak memenuhi pun ada je ruang macam oh. tak kena je oh. dengan definasi okay. tu. betul tu. Baguslah soalan tu, cikgu kata. Sangat bagus. Agak-agak ha, saya boleh jawab tak? Cubalah. Okey. <laughs> Soalan tu bagus sebenarnya. Dalam kotak tersebut mm -hmm. telah dipenuhi. Oh, ha. ya, ke cikgu? Ya, kalau Shafika tengok ada bunga okay. saja kan? Ya. Yeah. Tapi dalam tu sebenarnya ada udara. Oh. Ah, ha, udara kita tak nampak. Hmm. Ah, ha, jadi sebenarnya dalam bilik kita ni pun ada udara. Jadi mm. sekarang kita perlu buat juga perbandingan di antara yang kecil dan juga yang besar. Ha, betul tak Cikgu betul. Jangka? Ha, betul. Okay. Jadi dalam kotak yang besar ada bunga yang besar, dalam mm -hmm. kotak yang kecil ada barang yang kecil. Barang, barang. yang lagi kecil. Ah, ah. Dah tengok tak? Ah. Oh. Ah, ah betul cikgu, tapi sebenarnya yang cikgu mengatakan walaupun saiznya besar walaupun kecil dia tetap padat ya cikgu. Kerana ada ah. ada objek dan juga uh, which is paper gel dan juga udara ya. Ya betul. Yeah. Oh, okay. Udara ni walaupun kita tak nampak tapi sebenarnya masih lagi memenuhi ruang mm -hmm. di dalam kotak tersebut. Betul. Ah Shafika, apa cikgu. kata kalau Shafika cuba buka? Okay. Uh, dalam kotak yang kecil tu. Sebab Safika tak buka lagi yeah, apa dia ada. saya ah. tertanya-tanya sebab saya nampak kotak ni cantik. Ah, warna gold. Cikgu siap ribbon warna biru ni. Ha, ah, okey cikgu. lahan, eh, lahan. Lah, saya buka perlahan. Saya buka lompat keluar. Eh, itulah. Okay. Ringan <laughs> betul ni. Okey. Okey okay, cikgu. Oh, ha. Ah. cikgu nak bagi gigi saya rongak eh. Ya itulah tujuannya. <laughs> Jadi objeknya okay. kecil saja, yang mm -hmm. ini objeknya besar. Jadi kita boleh buat yang awal. Kita mm -hmm. buat yang awal. Ya, yeah. yeah. semakin ataupun besar ataupun hipotesis. Ah, ha, semakin besar kotak, mm -hmm. semakin bertambah isi padunya. Okey cikgu. Jadi seperti yang cikgu katakan, umpama bunga ini ada pepejal dan juga ruangan gas ya. Ya, yeah, betul. Oh, Okey cikgu, baiklah sebelum kita belajar lebih lanjut tentang luas dan juga isi padu ya cikgu, jom kita berehat sebentar dulu ya Adik-adik. Jumpa kembali di Mahi Didik TV KPM. Baik. Adi kembali ke rancangan kegemaran Adik-adik Mahir Didik TV KPM dan hari ini kita belajar STEM at Studio Science tentang ukuran luas dan isi padu dan sebentar tadi cikgu-cikgu kita telah menerangkan bahawa permukaan yang lebih luas dapat diisi dengan permukaan yang lebih luas dan uh, yang lagi kecil lagi kecil. Kalau isi padu pula uh, barang yang kecil dapat diisi dengan sedikit sahaja barang dan yang lebih besar lagi besar dan bagaimana kita ingin menguji uh, kebenaran perkara ini ya cikgu. Ah okay. seperti di studio ini cikgu lihat dah set up macam kuis ya cikgu nak berlawan pula kita. Uh -huh. <laughs> ya yeah, betul yeah. tu. Tapi sebenarnya kita nak belajar, kita nak wujudkan suasana di uh, kelas. Mm -hmm, ya, yeah. suasana okay. di kelas macam ni ya, cikgu. Lebih kuranglah kan. Lebih kurang. Wah, seronoklah okay. macam ni. Boleh Mulit saya murit? teruskan dengan unit pula? Boleh cikgu okay. atas silakan. Jadi, kita akan teruskan pada segmen yang kedua ni berkaitan dengan luas. Jadi mula-mula hmm. tentulah saya nak terangkan tentang unit-unit luas. Ya cikgu. Bila kita nak tulis luas, kita mesti tulis seperti ini iaitu cm2 dan kita hmm. sebut sebagai sentimeter persegi. persegi. Ada macam-macam unit untuk uh, luas. Hmm. Jadi yang pertama seperti kita tengok kat dalam pada carta ini, yang pertama ialah sentimeter persegi hmm. yang sesuai untuk mengukur permukaan yang kecil seperti buku. Begitu hmm. juga dengan luas tika. Jadi saiznya besar sedikit kita pun ukur gunakan meter persegi. Hmm. Bagi yang lebih besar lagi seperti negeri Sabah Wah. kita gunakan kilometer persegi. persegi. Tapi dalam tu carta tu saya juga tunjukkan apakah unit yang sesuai ada beberapa lagi. Yang hmm. pertama ialah daun. Cikgu Zam bantu saya. Ya boleh boleh. Kalau daun ya. biasa saiznya kecil, cikgu kata. Betul. Mm -hmm. Kecil biasa kita gunakan sentimeter persegi. Ah, oh. betul. Bagaimana pula dengan gelanggang tenis? Syafiqah bantu saya. Kalau gelanggang tenis lagi besar, cikgu. Guna meter persegi betul ke? Tepat sekali. Uh, yay. Dan untuk tasik mm -hmm. yang bersaiz besar, kita akan gunakan kilometer persegi. persegi. Tasik yang besar. Okay. Sekarang kita nak belajar cara untuk mengukur luas. Cikgu Zam Terus. Okey, boleh. Ha, cikgu okay. ada kat sini kat depan ni, mm -hmm. Macam awak berdua ni macam murid-murid cikgu. Boleh? Yeah, boleh okay. cikgu. Kita akan mengukur luas permukaan sekata. Mm -hmm. Okey, akan menggunakan petak-petak kecil berukuran 1 cm darab 1 cm bersamaan 1 cm persegi. Okay. Di tangan saya. Mm -hmm. Ada sekeping bot hitam. Oh. Berapakah luasnya? Ha. Ah. Jadi kita akan menyusun petak-petak kecil. Mm -hmm. Jadi permukaan ini untuk kita penuhkan. Ha okay, nanti cikgu. nanti saya nanti cikgu akan ajar macam mana. Ah, Okey okay. tapi kalau murid-murid di rumah kalau buat petak-petak kecil saiznya begini sangat kecil. Uh -huh. Ha jadi sebenarnya cikgu telah sediakan petak kecil begini. Oh. Okey jadi sisinya oh. sama. Jadi petak tu lebih besar sedikit. Ah. Okey. Baru boleh nampak murid-murid di rumah. Kalau tak tak uh -huh. nampak kalau guna kecil. Ya yeah, ha. betul. Dan cikgu gunakan warna kuning supaya dapat membezakan dah penuh ke tidak permukaan ini. Okey, okay, langkahnya cik. adalah kita susun satu persatu. Okey, mm -hmm. cuba kita tengok macam mana Masa. cara dia. Okey. Okey. Okay. Dilekatkan di hujung ya cikgu? Ah oh, penuh kan? Hmm, Pasti penuh. Penuh kan. Okey. Okey, begini ya. Faham tak? Okey. Kalau yang peta kecil tu susah nak tunjukkan. kan? yang ini lebih jelas. Okey, jadi ini caranya untuk okay. menentukan saiznya, cikgu. Menentukan luas, luas aa, permukaan. Luas permukaan. Okey, okay. cikgu. Okey, hampir siap di situ. Siap. Mm -hmm. Kita kena pastikan penuh, betul tak, cikgu? Betul. Zang? Penuh. Ah baru kita okay. tahu luas dia yang sebenar. Betul. Kalau tak penuh tak tempat, ya, cikgu. Yeah. Betul, mm. cikgu kata. Shafika, kalau tak penuh tadi kan hitam. Betul. Ah, nah, sekarang dah penuh semua jadi warna kuning. Yeah. Nampak kuning je cikgu. Tak hitam dah. Ha. <laughs> uh -huh. okay. berapakah luasnya? Okey, okay. okay. kita kena kira berapakah petak kecil ini. Okey, kita sama-sama boleh? Boleh cikgu. Okey, satu, satu, dua, dua tiga, tiga empat, empat, lima, lima, Enam, tujuh, lapan, sembilan. Wah, laju betul Cikgu Gita. <laughs> jadi, bersamaan dengan? Okey, sembilan petak kecil bersamaan sembilan sentimeter persegi. persegi. Ha, Jangan lupa adik-adik, persegi itu. Tadi. Ha. Okay, baik. Ha. Jadi, di hadapan Cikgu Atta dan Syafiqah yeah. ada bot yang berlainan saiz. Okey. Ha. jadi ha. dah ha. tengok saya buat tadi kan? Ya, yeah, Cikgu. Ha. Jadi, sekarang saya sediakan petak kecil yang berwarna merah mm -hmm. untuk Cikgu Atta. Okey. Dan petak okay. kecil yang berwarna biru untuk Syafiqah. Okey, Cikgu. Okey. Boleh mula buat macam saya buat tadi. Tunjukkan kat murid-murid di rumah. Okey, tapi okay. nyelaklah saya punya besar, ah, besar tapi kita tak tahu berapa dia punya uh, bilangan petak kecil dia. Okey, oh, kita lumba Shafika. Tengok okay, siapa cikgu. yang menang. Walaupun saya punya saya. Cikgu dah mula dulu besar. eh. Okay, okay. pastikan tak ada ruang kosong. Kalau okay. ada ruang kosong nampak warna hitam nanti. Okey, cikgu. Ah, sebab tu saya gunakan petak yang berwarna. Ha. Ah. Oh cikgu tu laju je. I ya, betul saya punya sangat besar. laju. Ini cikgu... sangat tidak adil untuk saya. <laughs> cikgu dah praktis ya eh. sebelum ni. Bonok kan macam Ini menyusun, <laughs> macam menyusun ni lah, Menyusun kita buat pasang mozek kat rumah pula. Betul. Pasang mozek pun kena uh, dekat-dekat rapat-rapat ah, ya cikgu. Ha. Mm -mm. Kalau tak dapat berjadi. Betul. Tak penuhlah permukaannya. Uh -huh. Ha. Ataupun kita susun puzzle. Puzzle kan permainan puzzle. Ya cikgu. Nampaknya okay. Safiqah dah nak siap. Alamak. Saya Alamak. mm, -mm. Okay, macam ini. Dia ada kuasa magic lah. Rasa Alamak, ha? cikgu. Tiada lah macam tu. Okey. Okay. Kalau dah siap, tunjukkan pada saya, Safiqah. Cikgu, betul ke saya buat ni? Okey, untuk Safiqah, ha -ha. saya namakan bot A. Okey. Okay. Tadi tunjukkan belakang hitam. Cuba Aha. pusingkan. Pusingkan. Ah uh, Hitam kan? Sekarang dah penuh dia jadi warna. Biru. biru. Tapi berapakah luasnya? Okey, saya kira ya, cikgu. Ya, betul. Okey, ada satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Enam belas saya tuliskan. katnya enam ya, belas petak kecil. Uh -huh. Okey, jadi berapakah luasnya? Luasnya ialah 16 cm persegi. Betul. Ah. Saya masih belum siap lagi. Wah, Cik cikgu. Susam. Kita Mas dah habis kira, masih belum siap ya? Ah, dah siap dah. <laughs> dah siap tunjuk kepada saya. Okey. Okay. Betul tak? Penuh tu kata? Ah, penuhlah. penuh lah. <cuk> eh. Penuh betul, ya, betulnya. Okay, Okey. Betul. Dah tak ada ruang kosong. Jadi berapakah bilangannya? Okey, sekarang saya kira. Okay. Banyak je saya kira laju ya. Betul cikgu. <laughs> Okey, saya kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, 11, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua puluh satu semput saya. Kejap. 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 dan 42. 42 uh, saya tuliskan ya. 42. Okey, jadi kita boleh jawab sama-sama tak? Berapakah <laughs> luasnya? Luasnya ialah 42, 42 cm persegi. Ah. Itulah cara ya cikgu okay. untuk mengira luas. Boleh. Okay. Jadi saya harap murid-murid di rumah telah faham cara mengukur luas permukaan mm -hmm. sekata. Jadi di sini okay. cikgu boleh buat kesimpulan. Yeah. Kita dah ada tiga bot yang berbeza saiz kan? Mm -hmm. Jadi semakin besar permukaan, mm -hmm. semakin bertambah luasnya. Oh, itulah ha. kesimpulan yang terbukti ya cikgu. Ya terbukti. Ya. Yeah. Ha. okey. Okey, kita ke aktiviti seterusnya. Boleh cikgu. Ha. kita telah mengukur permukaan sekata. Mm -hmm. Bagaimana pula kita nak mengukur atau menganggar luas permukaan yang tidak sekata. Okey, untuk itu cikgu Athar akan menunjukkan. Okey cikgu. Okey, jadi di tangan saya sekarang ada alatan dan saya ada carta menunjukkan bagaimana untuk kita mengukur luas tidak sekata. Okey, mula-mula sekali kita perlu gunakan kotak-kotak kecil mm -hmm. dan dan kita kena tekap, mm -hmm. tekap seperti dalam gambar raja dan kita tandakan yang penuh dengan uh, pen berwarna merah. Okay. dan yang separuh penuh atau lebih daripada separuh kita tandakan dengan pen biru, jumlahkan dan kita akan dapat uh, luas permukaan tidak sekata. Sekarang oh. saya nak buat demonstrasi. Oh. Okay. Perhatikan betul-betul. Okay. Uh -huh. Baik. Sekarang saya menggunakan permukaan tidak sekata iaitu daun. Okey. Jadi mula-mula sekali kita kena tekapkan Okey, uh -huh. saya pinkan supaya kedudukannya tetap ya. Uh -huh. Okey dan saya akan uh, Teris. Mengikuti garisan luar, ya cikgu? Ya, untuk mengukur luas. Okay. Tidak sekata. Bila cikgu nyatakan tidak sekata, cikgu, maksudnya dia tidak mengikut bentuk yang tentu. Betul. Ya, cikgu? Ya, okay. maksudnya dia tidak mengikut bentuk uh, segi empat sama, Sepat segi sama. empat tepat. Ha, dia jadi bentuk susah yang seperti nak... dia. Ya, betul cikgu. <laughs> Okey, sekarang saya sudah siap tekap. Mm -hmm. Jadi, langkah seterusnya ialah saya perlukan guna pen merah untuk menanda kawasan yang penuh. Okey. Okey, petak yang penuh. Okey, jadi ini penuh. Uh -huh. Okey, dah awak tak ada, tak apa saya gantikan. Alamak, dengan... cikgu guna yang saya punya, boleh? Tak apa, saya gunakan hitam. Kita tidak boleh berkongsi barang. Oh, ya. Yeah. <laughs> Betul okay. Itu, cikgu. Okey, ha, saya gantikan SOP. dengan pair hitam, ya. Uh -huh. Okey. Satu. Okey, ini tak penuh. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Jadi okay. tujuh yang penuh oh, no. saya tuliskan di sini uh, sorry okay, kita ada carta lain lagi satu aha okey cikgu okey mm -mm. jadi kita tuliskan di sini yang daun tujuh yang penuh okey lepas tu yang separuh atau lebih daripada separuh kita tandakan dengan menggunakan marker biru okey okay. satu ni lebih mm hmm okey dua tiga empat kurang Nila yeah. lebih, nila lebih, jadi berapa? Ini Yang... kurang ya. Oh, Okey, ini lebih juga nampaknya. T, mm ini -hmm. hey. kurang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh juga. Iya yeah, cikgu. Jadi kita tuliskan mm -hmm. di sini tujuh bersamaan dengan empat belas. Jadi luas anggaran luas bagi daun ini adalah mm -hmm. 14 cm, oh, 14 cm persegi. Cikgu, saya nak tanya. Ada juga uh, kotak yang cikgu tidak tandakan, ya? Jadi, cikgu tengok yang lebih daripada separuh uh, uh, kotak ni Ya, lebih separuh. Kalau kurang, tak boleh tandalah. Kalau lah. kurang, jangan tanda. Okey. Okay. Baik, jadi sekarang saya nak Syafiqah uh -huh. dan juga cikgu Saifuddin Nizam untuk buat serentak, okay. mengukur luas, boleh? Uh, tidak sekata. Okey, okay. cikgu. Gunakan langkah-langkah yang telah saya sebutkan tadi. Okay. Okay. Di tangan saya ada objek ini. Objek ikan, ikan. dan Syafiqah okay. ada bunga. Okay. Jadi saya ya, kata. cikgu. Okay. Semekar bunga seperti Syafiqah juga. Ah, yeah. Cikgu, jangan macam tu. Okey, cikgu. Okey. Okay. Okay. Jadi, okay. saya lekatkan. Okey, okay, dan kata. ikut tepi dia. Ikut garisannya, ya, cikgu. Okey. Okay. Pantas, pantas. Saya nak tengok. Okey, ah, cikgu. Berapa cepat boleh buat. Ah. Yang ikan ni banyak ni lah. dia melengkung-lengkung, lah, cikgu kata. Alamak, cikgu saya pun banyak melengkung. Ah. Dekat dia punya uh, apa? bunga dia. Okey, okay. tengok. Okey, masing-masing buat masing-masing. Okay. Saya nak tengok berapa jumlah permukaan tidak sekata. Okay, Luas saya tak dah siap, buat. cikgu Ataha. Wah, Okay. Laju. Saya kirakan yang penuh dulu. Eh. Okey, teruskan saja, cikgu. Okay. Jadi, adik-adik di luar sana dua, boleh mengikuti okay. uh, aktiviti ini, ya, Cikgu? Ya, dia boleh buat di rumah. Empat, empat ha. jomba yang penuh. Okey, empat yang penuh untuk Cikgu Saiful. Okey, yang kurang penuh tapi lebih daripada separuh. Satu, dua, tiga. Tiga saja juga, Tunjukkan. Tiga. Okey, ha. tiga. Jadi, berapa jumlahnya? Ha, empat campur tiga. Berapa, ha. eh? Tujuh. Tujuh sentimeter Tujuh. per... So okey, Cikgu okay, saya pula. Okey, okay, saya ada lima yang, eh, enam yang penuh. Okey, enam yang penuh saya tuliskan dahulu. Ya, Cikgu. Okay. Dan saya ada, okey, kejap eh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan Cikgu. Okey, sembilan. Ha. Jadi saya tuliskan di sini sembilan. Berapa jumlahnya? Jumlahnya lima belas. 15, belas, iaitu 15 cm sentimeter persegi per segi untuk bunga yang Syafiqah. Okey, okay. ah, Cik baiklah Tuh, Cikgu. Ah. Ah, Cikgu Atta, saya macam nak tanya soalan. Lah. Mungkin murid-murid di rumah juga nak tanya. Okey, apa dia? Mungkin Syafiqah juga nak yeah. tanya. Mm -hmm. Masa kita nak tanda ni, macam kita ada teragak-agak. Nak tanda penuh ke tak penuh petak tersebut. Macam mana, tu Cikgu Atta? Ah. Sebab itu namanya anggaran. Jadi, anggaran. kita hanya menganggar sahaja terpulang mm -hmm. pada kita. Tapi kalau nak lebih tepat, apa yang kita boleh lakukan? Apa tu Cikgu? Kita boleh berbincang dengan ibu ayah ataupun dengan kawan-kawan oh. untuk menentukan sama ada peta tak tersebut uh, lebih daripada separuh uh -huh. ataupun separuh kadang-kadang okay. uh, uh. kita anggarkan kita tak pasti kan yeah, Itu namanya anggaran tapi Paling tepat. Ya, cikgu. Betul lah jawapan kita ni. Betul kan? lah Anggaran tu. Anggaran tadi. Betul. Agaknya. Kita dah menganggar dengan tepat ah, sekali. Okey okay, cikgu. Baiklah cikgu. Dan kita telah pun melakukan aktiviti untuk membuktikan bahawa permukaan luas yang lebih besar ialah permukaan yang lebih besar ya cikgu. Ya betul. Dan selepas ni kita nak menguji isi padu pula. Jadi jangan ke mana adik-adik. Silakan menonton Mahi Didik TV KPM. Jumpa ada selepas ini. KPN. Anda masih lagi bersama saya di rancangan Mahir Didik TV KPM dan hari ini kita belajar tentang subjek SA, STEM at Studio Science khususnya pada ukuran luas dan isi padu. Dan sebentar tadi bersama Cikgu Atha dan juga Cikgu Zam kita telah mengenal lebih lanjut tentang cara mengukur luas ya Cikgu. Betul. Ha, dan sekarang ni kita nak buat apa Cikgu? Tentulah di segmen ketiga ni kita nak tentang isi padu. Ya. Yeah. Jadi sebelum tu mestilah kita nak kenalkan unit-unitnya. Betul. Untuk unit isi padu, kita tambah tiga di belakang. Jadi kita akan Okey. sebut sebagai sentimeter padu. Kita akan sebut sebagai sentimeter padu ataupun mililiter. Seperti tadi luas, terdapat banyak unit-unit untuk isi padu juga. Seperti dalam carta yang kita tunjukkan di sebelah ini. Yang pertama ialah untuk meter padu untuk tangki yang bersaiz besar tangki air di rumah kita tu ya cikgu okey manakala untuk air botol uh, yang nyatakan dalam sini ialah liter untuk botol mineral mm -hmm. dan air kotak kita gunakan mililiter okey ada lagi kat situ kalau kita perasan mm -hmm. ada lagi tiga lagi yang kita perlu teka okay. yang pertama saya nak tanya dengan Cik Guzam lah. Boleh, boleh. kata apa dia? Picagari. Apa oh. unit yang sesuai untuk isi padu Picagari? Oh, Picagari biasa saiz kecil kan? Jadi yeah. mililiter Cik Guzam. Betul. Oh, okay. Mililiter. Uh, Seterusnya Cik Guzam. Ha? Nak tanya saya boleh? Yeah, ya, mestilah. Okey. Okey, untuk jak air. Apa unit yang sesuai? Jak air. Dia seumpama air botol kot Cikgu? Guzam. Jadi yeah. sentimeter padu Ah, uh, sentimeter padu untuk saiz yang besar sebenarnya. Oh, yeah. uh, ya cikgu, yang kecil. Ah, uh, tapi yang ini lebih sesuai kita gunakan liter Jat. Oh, liter je. Ah, okey. Ah, tapi Baiklah, yang satu cikgu. lagi mm -hmm. untuk ah uh, kolam renang, mm -hmm. saya yang jawab. Uh, meter, yeah. padu, meter padu. Betul, oh, betul. betul. Okay. sebab besar. Sebab okay. besar. Uh. Mm -hmm. Okey, cikgu. Okay. Tapi cikgu. saya nak berbentuklah. sebenarnya sentimeter yeah. padu pun masih sesuai juga untuk kecil. Betul, jak air. Tapi kalau cercai, uh -uh. ml lah lebih tepat. Ya, yeah, cikgu. Uh. Selalu ni kita baca kat uh, dalam uh, kalau botol besar pun, ditulis liter, ya cikgu? Betul. Uh. betul. Yang kecil baru ml, kan? Ya, yeah, betul cikgu. Uh, kita dah belajar tentang unit isi padu. Kita teruskan bagaimana mengukur isi padu pula. Okey, Cik cikgu. kasih. Okey, terima kasih Cikgu Atha. Sampailah kita kepada aktiviti kita hari ini iaitu kita mengukur isi padu kotak lohong. Okey, saya nak tanya Safika. Asyik Yo, tanya Shafika aje. Ah tak apa Cikgu, saya bersedia <laughs> dengan soalan. Murid yang bagus macam tu. Okey, ini kotak lohong A. Okey. Sebelum tu apa itu kotak lohong? Kotak lohong ya Cikgu. Ha, pada pengetahuan saya mungkin kotak yang kosong. Okey betul tepat ha. eh kotak yang kosong yang okay. ada ruang Aha. yang kita boleh penuhi. Okey. Okey jadi bagaimana kita nak mengira isi padu kotak lohong A saya ni kotak lohong A eh. Okay. Jadi caranya adalah kita menggunakan kubus kecil. Hmm. Ha kubus uh -huh. kecil berukuran 1 cm uh -huh. darab 1 cm darab lagi 1 cm bersamaan okay. 1 cm padu. Oh, padu. Ha okay, jadi Cikgu. kita perlukan kubus kita kena buat kubus. Uh -huh. ha. ha jadi murid-murid rumah boleh minta bantuan ibu bapa nak buat kubus cakap mak nak buat kubus okey oh, cikgu ajar buat kubus ha macam ni ha cikgu dah potongkan macam ni Mm -hmm. Ha jadi tinggal gam je. Macam mana bentuk kubus tu? Iya cikgu. Okey saya akan gam kita akan tunjukkan ya. Aha, jadi okay. perlu ada tempat-tempat untuk digamkan ha, ya cikgu. perlu di, di bahagian tepi dia. Okey. Okay. Bagi adik-adik di luar sana kalau nak gunting ya menggunakan gunting hati-hati okay. ya. Ha, pastikan ada ibu bapa yang mengawasi. Hmm. hmm. Betul cikgu. Betul sebab ha. tu saya dah ha. potong saya siap. Macam mana hasil kubus yang dihasilkan oh. tu yeah. ya? Ya. Jadi tak bentuk kubus. Kalau tak jadi tak boleh nak buat aktiviti ni. Betul, ha nak cikgu. kena isi penuh kat dalam tu. Iya tengok ah. Okey, begini. Jadi tak ha, ah, kubusnya. Okay. Oh, betul-betul rupanya. Ha, ha, ah. Okey, oh. lepas okay. tu kita kena isi dalam tu. Macam ni? Ha, kubus ah, kubus ini kita kena isi dalam kotak lohong kita. Okay. Berapa banyak nak pakai bila masa kita nak siapkan kalau macam tu. Yalah, cikgu. Betul. Untuk itu untuk tidak mengecewakan uh -huh. murid-murid di rumah. Sebenarnya cikgu telah sediakan kubus yang cikgu potong daripada polistrin. Ah, oh, nasib baik. Ah, ha, oh, macam ni. Ha, ada kat cikgu. rumah tak ada polistrin sebab mm -mm. tu cikgu ajar pakai kubus tadi. Ah, okay. ha, Ini gamnya belum kering. Kalau dah kering dia melekat. Okey. Okay. Ha -ha. Jadi, Jadi macam caranya kita ada adalah kita, kita akan susun satu persatu kubus kecil ini. Uh -huh. Satu. Satu, okay, dua. dua. Okey. Tiga. Tiga empat, empat, Lima. Wah, macam muat je semua ni cikgu. Okey, <laughs> okay, enam. Penuh ruangannya. Hmm, penuh. penuh. Yeah. Ha, Jadi, yeah. jadi berapakah isi padu kotak lohong ini? Ha, isi padu ini adalah bilangan kubus kecil ni. Boleh, okay, Boleh kita kita kira sama-sama. Okey, kita kira dah. Enam kan? Enam. Ha. Ya. Yeah, <laughs> Nak pastikan. Takut okay. terjatuh. Okey, betul-betul. Okey, okay, cikgu. Okay, jadi, jom. Cikgu tuliskan kat sini. Bilangannya adalah? Uh -huh. Enam. Enam. Jadi, Isi padunya adalah Enam sentimeter padu. padu. Ha. Okay. Macam seronok kan susun-susun ni kan? Betul, cikgu. cikgu. Saya tak? rasa nak buatlah, cikgu. Okay. Ha. Saya ha. tak nak mengecewakan. Jadi saya bagi dua kotak lohong depan tu. Okey, saya pun boleh. Saya eh? ha. yang berbeza. Aha. Jadi gunakan langkah-langkah yang telah saya tunjukkan tadi. Okey, okay, cikgu. Jauh, kita sama -sama, Jom kita buat sama-sama, Syafiqah. Kita lumba kali. Saya lebih kecil daripada Syafiqah. Oh, jadi saya yang kena laju. ya? Kita tengok siapa siap dulu. Okay, laju cikgu. pun boleh laju. Tapi ha -ha. kena pastikan tak ada ruangan kosong tertinggal. Okey, cikgu. Ha. Jangan. Tidak ada ruang kosong, ya? Tapi kali ini saya pasti nak menang. Cikgu Attahal bersemangat pula kali ini. Yalah, tadi dah kalah. Okay. <laughs> kena menang, ya, cikgu? Ya. Terima kasih, okay, yeah. Adi hmm. Syafiqah. Masukkan. Jangan ada okay. yang tertinggal. Okay, Kita tak cikgu. boleh tinggal langsung ruang kosong, kan? Alamak. Betul. Mm -mm. Kita nampak memang kotak rohong Syafiqah besar. Tapi berapakah betul. ukurannya lebih tepat isi padu ini? Cikgu, nampaknya macam saya punya kena isi dua kali ini, cikgu. Ah, ha. Betul. Sebab dia besar tu. Betul. Ha. -ha. ha. Sebab tak mencapai atas ni ya, Cikgu? Oh, Syafiqah, saya dah nak siap. Wah, Cikgu, lajunya. Ah, uh, saya dah nak siap. Dan yang terakhir, saya masukkan. Yeah. Saya menang. Okey, berapa bilangan kubus kecil ni? Okey, sekarang saya kira. Cikgu Atahar punya kotak lohong B, eh. saya lebar yeah. kan? Eh. Ya, kotak lohong B. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, 14 Rekat 15 teruskan. 16 17 18 19 20 20 pokok wow. kecil. kecil jadi berapakah isi padunya uh, a okay. 20 sentimeter padu. eh, oh, hey, kita okay. dah siap siap kita masih tak siap, siap, siap Itulah lagi. Itulah cik cikgu macam balas dendam Alamak. Jenis. Ya, saya dah dapat balas dendam dah Saya sedaram. tak boleh tolong. Kita tak boleh ke sana nak tolong dia. Tak ha. apa cikgu, saya dah siap. Ha. Okey, okay. penuh, penuh dah. dah Okey, Betul. Berapakah bilangan kubus kecilnya? Okey cikgu, Se saya perasan sebab saya kena buat dua lapis ni cikgu. Betul, kotak tu tinggi. Ya, ha. jadi saya kira dua kali uh, maksudnya kubus atas kecil. ni kali dua ya cikgu. Ha, betul. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, ha. enam, hai. tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. 20 baru satu round. Baru satu round. Yang uh, lapisan bawah dia. Oh, saya kena keluarkan dia? Ya? Tak payah. Kira, Ay, kira dia lagi dia sekali. Boleh saya kira lagi sekali. Okey. 20, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 34 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40 cikgu. Uh, berapa uh. Berapa 40. Berapa kos kecil? 40. Jadi luasnya, uh. uh, isi padunya berapa? Luas pula, salah lah jae. Ha, isi padunya 40 40 eh. Ya, santemita ya. padu. Okey. Okay. Jadi kita dah buat mm -hmm. aktiviti. Jadi saya nak buat kesimpulan. Ya, cikgu silakan. Ah. Jadi kita dah ada tiga kotak lohong. Mm -hmm. Jadi semakin besar kotak, semakin bertambah isi padunya. Okey, oh, okay. baiklah cikgu. Jadi kita telah selesai aktiviti mengukur isi padu kotak lohong. Kita mm -hmm. akan mengukur isi padu cecair pula. Cecair, nah, okey. Untuk itu, kita akan serahkan kepada cikgu Atha. Okey, untuk isi padu cecair pula, mm -hmm. kita akan uh, mengikut langkah-langkah yang kita telah tetapkan. Okay. Dan di sini ada carta bagaimana untuk mengukur isi padu cecair. Mm -hmm. Kita perlukan silinder penyukat. Okey, ini namanya ialah silinder penyukat. Okey, murid-murid di rumah Tengok tu betul mesti pernah nampak kan. Okey, langkah-langkahnya ialah letakkan silinder penyukat di atas meja di permukaan rata dan tuangkan dengan air secara perlahan-lahan. Okay. Itu yang pertama. Mm -hmm. Yang kedua, baca pada silinder penyukat mm -hmm. dan pada aras meniscus iaitu lengkok pada air Aha. dan mata kita mesti searas dengan aras meniskus. Jadi Paskar. kena bongkok sikitlah cikgu. Kena cik. bongkok. Okey, sekarang tak perlu risau. Saya tunjukkan dulu contohnya okay, cikgu, Okey, cikgu. Cik. Cik. Okey. Okey, mm -hmm. mula-mula letakkan di permukaan yang rata. Mm -hmm. Ha, pasca rata. Baru yeah, bacaan cik. tepat. Yeah. Kemudian kita tuangkan air secara perlahan-lahan. Pasti perlahan eh, perlahan-lahan. Okey. Mm -hmm. Habiskan semua sekali. Ha, saya guna cecair berwarna supaya kita dapat lihat dengan jelas. jelas. Okey, kalau kita baca macam ni bukan mm -hmm. pada aras meniscus. Jadi apa kita perlu lakukan? Kita rendahkan diri kita. Okey. Okey. Okay. Mata saya pada aras meniscus mm -hmm. dan bacaannya ialah 30 Ya, 30 mililiter. 30 ha. mililiter. Okay. Aktiviti sebegini memerlukan kemahiran. Jadi yeah. kita perlu lakukan sentiasa sebagai pengukuhan. Untuk okay. itu, kita saksikan bersama-sama. Cikgu Zam pula buat. Okey, okay. Cikgu di Zam. Di saya ada selindir penyukat. Uh mm -hmm. Okey, saya akan masukkan cecair. Okey, Cikgu. Letakkan permukaan rata dah hulu mm -hmm. tadi. Ya, betul. Lepas tu tuangkan secara perlahan. Lahan. Cikgu, bila cikgu cakap permukaan rata, maksudnya memang tidak bolehlah kalau kita nak angkat ke mata, ya? Uh, ya, yeah, sebab titang kita kadang-kadang uh, bergoyang. Uh. Jadi bacaannya tak tepat. Tak tepat. Kurang uh, tepat. Jadi kalau di lantai kita kena baring baca, ya, cikgu? Uh, boleh ke kita baca? Tak <laughs> boleh. Ah, cikgu ha, rasa, cikgu. Uh, sebab saya kena turunkan uh, ni, pandangan saya, kan? Uh, ya, yeah, oh, cikgu. Okey. Okey, 20 ml cikgu. 20, 20 ml. Liter. Seterusnya, jiran siapa sekarang? Saya mula. Dah angkat okay. dah ni, Cikgu. Okay. Suka dah dia buat. Okay. <laughs> Seronok hari ah. ni aktiviti. Saya Banyak suka. Aktiviti. Apa langkah pertama Syafiqah oh, tadi? Yeah. Okay. Sebut. Saya kena letak di permukaan rata. Betul. Ha, dan betul. yang kedua, saya kena tuang perlahan-lahan. Ya. Yeah. Okey. Perlahan-lahan ni, Cikgu, menggigil sikit saya. Ah. Okey. Betul tak, betul lah, Cikgu? Salah. Oh, Salah. Betul, Alamak, terkejut saya. <laughs> Okey. Jadi, selepas menuang, saya perlu... Ah. Menurunkan badan sedikit untuk membaca dengan tepat Pada aras kata. apa tadi? Pada aras mata Menis Menis ke? Itu Meniscus. kata yeah. kuncinya Okey cikgu Di sini dalam 20ml Ya ah, yeah, bagus Jadi murid-murid di rumah mm -hmm. Dah dapat tiga uh, kali tengok Bagaimana kita nak ukur seli, uh, Menggunakan silinder penyukat mm -hmm. Tapi kan cikgu Zam Saya teringin sangat nak buat Macam mana buat kubus tadi Alamak oh, hmm. Yalah cikgu Betul lah tadi kubus cikgu, saya tak sempat kering jadi ah. nah, ha. kita buat lagi boleh? Jom, boleh. Okey, depan cikgu atah yeah. dan Syafiqah ada mm -hmm. potongan kertas. Okay. Kita buat sama-sama boleh? Oh, dah ada rupanya. Okey. Jadi tak perlu potong, tinggal gamkan saja. Iya, yeah, cikgu. Okey, okay, kita tunjuk. kita akan buat sama-sama ah. -sama. Okay, Jangan lupa cikgu. gam. Jangan lupa gam eh, ya. lipat ha, dulu ya cikgu. Okey, cikgu saya nak tanya disebabkan uh, kat rumah mungkin sekarang aktiviti banyak yang cikgu murid-murid uh, boleh lakukan, ha. apakah bahan yang mereka boleh gunakan untuk menghasilkan kubus ini? Okey, biasanya ha. kertas lah. Tapi okay. kalau kertas biasa dia kertas yang lembek, lembut. Betul. Ha, jadi kita kena cari kertas yang keras. Oh, kalau kita letak kertas tu atas kad dan tampal boleh? Boleh juga. Ha, ha tapi time, time kita nak lipat tu dia agak susahlah keras kan? Ya, betul jadi cikgu. Jadi yang eloknya kita lah, kita gunakan manila kat. Kalau bantu pejal apa yang sesuai? Saya rasa macam mak saya. Mhm. Mm bukan mak saya lah, bini saya. Dia kalau buat kari pun bentuk kubus juga tapi kecil-kecil. Kan tetap potong Bentuk dadu ah. tu, Ah, bentuk dadu. <laughs> bentuk macam dadu kan. Yeah. Ah. Itu pun kubus juga okay. kan, cikgu Sam? Mm -hmm. Dekat tak? Ah, cuba tengok. Kalau buat karipap tu cikgu nanti dia pergi ambil isi isinya buat uh, sukatan bahaya tu cikgu. <laughs> <laughs> tapi Banyak itu idea. pun sebenarnya bentuk kubus tapi kubus yang yeah. besar kecil lah kubus kan. Saiz kecil. Uh -huh. Kalau kita nak potong dadu untuk buat nasi goreng mungkin kita potong dadu uh, apa carrot ya cikgu. ha uh, Lobak merah. Macam-macam kita buat. Yeah. Alamak, Ataupun da -da -da dadu yang kalau kita main ni dam damula. Dah mula ya cikgu. Kan cik ada dadu go. kita golekkan tu. Ha ah, -ha, boleh guna ha -ha, yang itu ya. Dadu. Saya rasa saya <laughs> dah nak siap, saya menang lagi nampaknya ada lekat hadiah lah. tak ni. Cikgu <laughs> cik sangat laju lah cikgu Atha ni memang Nanti laju. Ah, pada saya. Ha, saya punya dah lekat, dah siap. Okey. Ah, ha, murid-murid. Ha, jadi boleh minta bantuan ibu bapa ya. nanti di rumah buat yeah. macam ni. Okey. Okay. Okay. Tak okay, cik berapa lekat tapi saya boleh mengelak, saya pegang macam ni. Alamak cikgu. Ah. Ha ah, ah. okey cikgu. Dan apa yang kita boleh buat dengan kubus ni? Anak apa? -apa? Masih ya, tak siap lagi. Tak siap. Ya, cikgu. Tak melekat, tak, cikgu. cikgu. ha, ah, cikgu bagi tak, kami yang dah lama, ya, kan, cikgu. Gurau-gurau. Nampaknya kerana Okey. Okay. okay. Alright, cikgu. Tak apa, mungkin cikgu boleh bercerita sikitlah uh, aktiviti kita seterusnya selepas ini. Ha, ah, mm -mm. Tapi sebenarnya, macam yeah. kalau kita tengok ni kan, kita mm -hmm. lepas ni akan juga belajar tentang Uh, isi isipadu yang tidak sekata. Oh. Uh, tapi mesti tanya tanya tidak sekata macam mana? Agak Syafiqah boleh bagi idea tak sebelum cikgu bagi yang sebenar. Uh. Okey. Kalau isipadu huh. tak sekata tu macam mana? Ah uh, saya rasa kan cikgu, disebabkan tadi cikgu cakap tentang luas hmm. yang tidak sekata, maksudnya bentuk dia tak ikut bentuk petak, ha, bentuk kubu, uh, pe, bentuk uh, apa? Uh, tiga segi. Uh. Mungkin yang tidak sekata ni bentuknya tak uh, tetap. Tak tetap. Macam ha. Tapi hmm. saya tak nak bagi tahu sama Adik Safika ha -ha. tu betul, tu, betul ke? ke salah ke sebab kita ada aktiviti lepas ni kan lepas ni yeah. cikgu tahu apa yang kita akan tunjukkan okey okay. baiklah lah cikgu saya pun tak sabar-sabar nak tahu apa itu isi padu yang tidak sekata dan saya punya uh, perlu masa untuk siapkan kubur saya ha, jadi kita okay. berehat dulu ya Adik-adik jumpa se uh, selepas ini di Mahir Didik TV KBM. okey kita jumpa k.p kembali ke rancangan Mahir Didik TV KPM. dan hari ini subjek kita ialah STEM at Studio Science khususnya pada ukuran luas dan isi padu. Ha sebelum kita teruskan pembelajaran pada hari ini saya nak mengingatkan anda semua untuk sentiasa patuhi pada SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Kita pakailah pelitup muka anda, pakailah gelpom basmikuman. Kalau ada sumber air basuhlah tangan selalu ya adik-adik dan kekalkan pencarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter antara anda dan orang di sekeliling. Baiklah ha tadi sebentar tadi bersama cikgu Adha dan cikgu Zam kita telah pun mengenali dan um, mengetahui lebih lanjut tentang isi padu dan juga luas. Ah yeah. uh, sekata dan tidak sekata tapi untuk uh, apa ni uh, untuk luas saja ya cikgu. Yeah. Mungkin saya nak tanya cikgu Zam. Yeah. Apa yang kita nak buat sekarang ni cikgu? Okey Sebenarnya ha. tadi kita dah buat banyak aktiviti. Tidak, luas dah buat. Dua kali. Satu mengukur luas yang sekata hmm. kemudian yang tidak sekata. Betul. Kemudian kita dah buat isi padu pula isi padu kubus, kotak lohong dan kemudian isi padu cecair. Ya. Yeah. Yeah. Ha, jadi sekarang kita nak buat apa? Di tangan saya ni ada batu. Batu. Ha, batu. batu. Di okay. tangan cikgu Hata ada okay. apa? Oh saya ada kereta mainan. Alah, okay. tak cari dapat macam, kereta mainan. Macam cantik macam menarik aja kereta tu. Oh ya ini saya punya. Okey saya jumpa dan saya ambil sendiri. Wah. Oh okey. <laughs> okay. Perhatikan bentuk dia. Kan bersegi-segi betul tak? Ah, ya. Dan ah. saya rasa ini adalah permukaan pepejal yang tidak sekata. sekata. Bentuk pepejal yang tidak Di sekata. Di tangan Syafiqah pula ada apa? Oh, saya bola cikgu. Ah, ada ada bentuk permukaan ke tu? Ah, macam ada macam tak ada cikgu. Ah, tak saya pastikan. pun pening. Ah, ha. jadi ketiga-tiga objek ni sebenarnya adalah pepejal tidak sekata. Oh. Ah. Kalau oh. saya nak bagi contoh yang lain agaknya, pepejal-pepejal mm -hmm. pepejal tidak sekata yang lain, apa agaknya eh? dia tak boleh bersegi tak mm -hmm. boleh ada bentuk seperti kubus itulah mm -hmm. bentuk yang tidak Yalah. sekata kan Betul. jadi oh. kalau saya saya nak bagi contoh okay. kalau kerusi bolehkah dianggap sebagai pe, perbuatan yang tidak sekata boleh boleh ha contoh lain eh? cuba Syafiqah pula bagi contoh okey saya mungkin kalau mm, uh, makanan contohnya macam roti Ha, betul. Ha. Boleh juga ha. tu. Tapi roti apa? Kalau roti yang roti potong tu masih ha. bagi ha. dianggap oh, sebagai ya. ha. sekata. kerana ada bentuk ya. Okey, mungkin kita cuba yang eh, lain sikitlah cikgu. Ha. Cili lah. Ha. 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 Betul. Cili, Cili lebih boleh. tepat. Ha. Okay. Kalau saya pula, ha. saya nak bagi contoh. Kalau cikgu biasa dekat dengan main-main dengan pen. Ya. Yeah. Ha, jadi pen boleh juga tak pen? Ya. Yeah, pen, marker, ah. pemadam yang bentuk macam-macam tu Itu yeah. mm -hmm. pasu bunga. Ha, saya bagi contoh lebih banyak lagi. Ya. Yeah. Ha. Banyak sangat cikgu kalau <laughs> nak. Okey. Hmm. Ha, Okey. Jadi sekarang. Okey. Apa lagi yang kita nak buat sekarang cikgu Zam? Okey. Jadi saya telah katakan ini adalah objek ataupun pejal tidak sekata. Okey. Macam mana kita nak mengukur isi padunya? Bagaimana ha, cikgu? Kita nak ukur padunya kita tak boleh ukur kiri kanan, tak boleh hmm. masukkan kubus dalam dia. Nak masukkan cecair pun tak boleh. Ha, ada ha. caranya. Macam mana cikgu? Itu cik? kita akan saksikan video ini. Okey, jom kita saksikan adik-adik. Mari sama-sama saksikan. Saya Cikgu Nurhanani dari SK Perempuan Bandar Keluang. Kaedah sesuatu air yang pertama, letakkan sindir penyukat di tempat yang rata. Masukkan sejumlah air ke dalam sindir penyukat. Baca isi padu awal air. Pastikan kedudukan mata pada aras meniskus Isi padu awal air ialah 50 ml. Kemudian, masukkan batu ke dalam sini penyukat. Perhatikan peningkatan aras air. Baca isi padu akhir air. Isi padu akhir air ialah 55 ml. Jadi, berapa isi padu batu? Isi padu batu ialah isi padu akhir air tolak isi padu awal air iaitu 55 ml tolak 50 ml air bersamaan 5 ml. Jadi, isi padu batu ialah 5 ml. Kaedah sesalan air yang kedua ialah menggunakan tin yurika. Masukkan sejumlah air ke dalam tin yurika sehingga paras ini. Iaitu paras air keluar daripada corong. Okay, masukkan perlahan-lahan batu ke dalam tin eureka. Tunggu sehingga jadi air keluar daripada corong eureka. Isi padu air yang tersesat bersamaan isi padu batu. Okey, kita lihat Berapa bacaan isi padu air? Isi padu air ialah 55 ml. Jadi, berapa isi padu batu? Isi padu batu ialah 55 ml. Baiklah Cikgu itu dia video yang menerangkan sedikit bagaimana untuk mengukur isi padu benda yang tidak sekata, bejal ya, eh? yang tidak sekata. Bejal ha, yang pejal tidak se sekata. Jadi okay. kita nak mintaklah macam mana agaknya penerangan yang lebih lanjut bagaimana agaknya pembukaan tidak sekata berdasarkan video tadi Cikgu Zam. Ya. Ha, baiklah sebenarnya tadi kita telah tengok video kita ada dua cara mm -hmm. untuk mengukur kaedah sesaran air. Ali ha. okey terangkan Encik Guzam semula tentang dua-dua kaedah tersebut okay. kaedah yang, dan yang kedua kaedah yang hmm. pertama tadi kita gunakan silinder penyukat okey okay. okay. kita apa kita buat apa tadi kita masukkan cecair kan mm -hmm. ha. Ha. lepas tu kita ukur ha. ispadu awal dia ya betul mm -hmm. dan lepas tu kita masukkan Uh, ah, Okey. Air betul. naik tu kita tolak dengan yang awal tadi. Betul. betul. Oh, jadi kena ha. melakukan pengiraan sedikitlah. Betul. Lah. Ya. Yeah. Okey. Okey, itu cara yang pertama. Ya. Yeah. Cara yang kedua, hmm? kita masih mengukur batu. Ah, tapi taklah bolehlah batu besar sangat. Ah, <laughs> macam ha. mana nak masuk kan? Betul. Eh? Betul, betul, betul. Kita gunakan bekas Eureka. Ah, memang hmm. namanya Eureka. Ya, yeah, cikgu. Ah, ha, sebab penciptanya dulu namanya Eureka. okey. Ha. Jadi kita akan masukkan batu ke dalam tu tadi kan? Ah. Uh -huh. Bila dah penuh, air itu akan keluar tadi. Oh. air yang keluar tu akan tersesat air tersesat jadi air yang tersesat itulah yang kita kira untuk dapatkan uh, isi padu pepejal yang tidak, tidak sekata terkata. oh ha. patutlah namanya sesaran air Betul. tadi oh ha. dah hmm. banyak dah banyak juga dah kita belajar pada hari ini daripada mula tadi kita dah belajar definisi Betul. Ya. kita dah juga belajar tentang uh, luas ha bunyi ya. pun kita dah belajar lepas tu kita belajar ha. apa lagi cikgu Sam Hmm. isi padu kita pakai yeah. isi padu luas uh, dia punya unit unit ah, isi uh, padu unit. Okay, ah. cikgu Atta tadi kan kalau yang isi padu yang kaedah sesaran tu kan yeah. sebenarnya kita kita dah buat kat rumah uh -huh. kita tak sedar kalau, uh, kalau kita ada tak mandi uh -huh. kita yeah. isi penuh air kan yeah. ha, kemudian kita masuk dalam tu Air yang kedua oh. tu air tersesat. Betul cikgu, ah. itu saya suka buat. Mandi dalam tak. Ah. ah. Oh. Jadi air yang tersesat tu adalah isi padu kita. Okey, kita ni keperluan tidak sekata. Betul cikgu, saya nak tanya satu soalan. Ah. Yeah. Bila kita mengukur dari segi sesaran air itu, hmm. adakah ia tepat sebab kadang-kadang bila kita masuk dalam air pun ada curahan ke sana sini ya cikgu. Ah, betul. Jadi ah. kena berbalik kepada yang asal tadi. Yeah. Tuang air secara perlahan-lahan. Ah. Nak ukur isi padu kita, kita kena betul. buat apa? masuklah dengan pelalahan ha, manja ha, je betul, supaya cikgu. tiada air yang melimpah keluar ha, jadi kita kena buat saluran dia saluran air keluar ah ha, baru dapat ha, sepadu ha, badan ha, kita yang tepat ha, tapi okay. tak pernah dibuat orang pun <laughs> <tu, benda> <laughs> betul cikgu agak unik dia <laughs> situ ya jadi kalau ha, tak mandi tu kena ada saluran jadi macam eureka bekas eureka tajuk ha, yeah, betul, <laughs> betul. <laughs> banyak projek kat rumah nanti murid-murid anak-anak kita buat ya cikgu ha, betul kita ha. boleh buat macam-macam sebenarnya murid-murid ha. sebenarnya dah buat tapi kita cuma kena terangkan semula kepada mereka apa yang mereka lakukan berkaitan sebenarnya Betul. dengan pelajaran di sekolah? Ha. Ya cikgu dan dalam banyak-banyak aktiviti kita buat hari ini ya cikgu. Ya. Mungkin cikgu boleh bagi sedikit rumusan yang dapat murid-murid ah -murid, uh, praktikan di rumah dan dalam pelajar pelajaran mereka cikgu. Okey. Hmm. Jadi, apa yang telah murid-murid dapat pada hari ini? Yang pertama, mm -hmm. murid dapat menyatakan unit serta cara untuk mengukur luas dan isi padu. Mm -hmm. Yang kedua, murid-murid juga telah dapat menyelesaikan masalah menganggar luas permukaan tidak sekata mm -hmm. dan mengukur isi padu pepejal tidak sekata. Okay. Ah, maka itulah yang murid-murid di rumah telah dapat dan saya percaya Syafika pun dah dapat kan? Ya, yeah, cikgu. Sebenarnya dah banyak idea dalam fikiran nak buat di ah. rumah ini. Murid-murid ah. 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 di rumah pun jangan lupa untuk lakukan semua sekali aktiviti yang telah kita buat pada hari ini. Ya, yeah, oh, cikgu. Ah. cikgu. Tapi saya kalau beribadah kalau... gunting kan, ah, kena hati-hati. Ya, cikgu. Dan uh, juga dalam mengukur isi padu tidak sekata, ya, cikgu, apa aktiviti lain yang kita boleh buat selain masuk dalam tak mandi, ya, cikgu? Ah ha, hmm. selain daripada aktiviti-aktiviti mungkin... itu, -aktiviti sebenarnya, kadang-kadang ha? kat rumah ni kita tak ada nak guna silinder penyuka, kita tak ada. Betul, Tapi, cikgu. Tapi, mungkin kita juga boleh gunakan besin. besin. Ke, uh -huh. Kita penuhkan air betul-betul. Yeah. Lepas tu kita letak objek, objek yang tidak sekata. Dan kita pastikan bila objek tu air terkeluar, kita tadah. Yeah. Ya. Dan air itu kita boleh ukur untuk sebagai isipadu isi tidak, tidak sekata. Baiklah, Cikgu. Kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Tetapi saya sangat seronok buat aktiviti bersama Cikgu berdua hari Haa. ini. Saya pun seronok sangat pada ya. hari ini dapat berkongsi dengan murid-murid di rumah dan juga Syafiqah. Ya. ya, Cikgu. Harapannya begitulah. Harap murid di luar sana dapat ilmu yang dipelajari pada hari ini dan dapat ya Cikgu. Ya, betul. Okey, Cikgu. Dan kita pun telah uh, sampai ke penghujung. Bagi adik-adik di luar luar sana. Terima kasih kerana menonton. Terima kasih Cikgu Adha dan Cikgu Saiful Nizam kerana ya, berada lima. bersama kami Amat, di studio. Terima kasih kembali, Syafiqah. Terima kasih kembali. Ya, okey adik-adik. Baiklah, sebelum kita mengakhiri rancangan ini, saya nak mengingatkan anda semua untuk sentiasa amalkanlah SOP, ya, pakailah pelitup muka, kekalkan percarakan fizikal, basuhlah tangan selalu kalau tiada singkir atau sumber air berdekatan, pakailah jal pembasmi kuman, ya adik-adik. Kita kenalah bersama-sama melawan COVID-19 ini kerana kita masih belum menang. Jadi adik-adik, terima kasih kerana menonton. Kita akan bersiaran lagi pada hari esok di waktu yang sama di Mahi Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan bye. Bye.